Pastinya minggu ini tumpuan terarah kepada pembentangan bajet 2022 yang akan dibentangkan oleh pastinya bagaimana untuk kita melihat kepada keadaan dan juga situasi semasa, khususnya terutamanya dalam bidang-bidang tertentu. Tetapi ada satu perkara, walaupun kita bercakap berkaitan dengan kadar kemiskinan, teknologi, asas pertanian dan sebagainya, antara faktor-faktor penting adalah bagaimana fokus diberikan terhadap pemerkasaan wanita di bawah bajet 2022. Jadi kita nak bercakap berkaitan dengan perkara ini, kita bersama dengan Presiden dan juga pengasas Pertubuhan Pembangunan Kendiri Wanita dan Gadis, Low Ngai Yuen, menerusi Google Meet, menerusi Skype ketika ini. Selamat sejahtera, Yuen. Hai Ihsan, apa khabar? Baik, alhamdulillah. Pertama sekali, untuk kita melihat kepada keadaan, situasi pandemik dan sebagainya, bajet 2022 akan dibentangkan. Apa antara isu-isu utama yang melibatkan wanita dan juga gadis, terutamanya kaum-kaum hawa, kaum-kaum wanita yang ada di Malaysia ketika ini, Yuen? Sebenarnya kita tidak lain daripada kaum lelaki sebenarnya yang memerlukan perhatian segera. Kita ada kesulitan ekonomi, terutama sekali apabila wanita kehilangan punca pendapatan lebih senang daripada kaum lelaki. Kita juga perlukan perhatian segera dari segi tambahan tanggungjawab sebab ada penjagaan kanak-kanak, ada penjagaan warga emas yang sekarang diletakkan di atas bahu wanita, dan disebabkan itu wanita akan lebih susah untuk keluar mencari kerja dan juga menambah pendapatan keluarga. Dan kita juga perlu lihat dari segi akses untuk kesihatan dan juga untuk kesejahteraan wanita tersebut, sebab dah lama kita dalam pandemik, situasi pandemik yang tidak bertanyakan khabar ataupun bertanyakan tentang kesejahteraan wanita. Bagaimana wanita ini, kita tahu peranan dan juga langkah dan juga tindakan yang boleh dilakukan, tetapi dalam keadaan dan juga situasi ekonomi semasa pandemik dan COVID-19 dan sebagainya, peranan wanita yang bagaimana diperlukan dalam memperkasakan lagi pembangunan negara, khususnya dalam membantu keusahawanan sewajarnya dan juga sebagai pembuat-pembuat dasar yang mungkin kita dapat saksikan selepas ini, Yuen? Dari segi pembuat-pembuat dasar, saya memang menyarankan semula kepada kerajaan dan kepada semua yang memang ada peluang untuk mendengar dan melihat dan mengambil bahagian untuk memastikan yang participation of wanita di pucuk kepimpinan adalah mencukupi. Sekarang ini masih tidak mencukupi. Jadi ramai yang masih tanyakan soalan yang sama. Oh, bagaimana kita membantu kaum wanita? Bagaimana kita nak tengok agenda wanita itu apa? Apakah sebenarnya yang perlu dibuat untuk memperkasakan wanita? Perkara ini bukan baru. Ini sesuatu yang memang sudah berlaku sejak dulu lagi, kan? Tetapi kenapa soalannya masih sama? Kenapa masih menggaruk kepala, bertanyakan kenapa adakah kita tidak membuat yang secukupnya untuk wanita? Jadi saya ingin berkata di sini, yang sekiranya di pucuk kepimpinan kita tidak mempunyai participation ataupun penyertaan wanita yang mencukupi, yang akan memberitahu semua di dalam semua kepimpinan yang lain apakah masalah sebenarnya, maka isu ini akan sentiasa diutarakan sebegini. Apa lagi yang kita boleh buat? Padahal memang kita dah ada banyak saranan kepada kerajaan, banyak saranan dari peringkat-peringkat yang berlainan, dari segi komuniti, kemudian ke negeri, kemudian ke kerajaan pusat. Semua pun dah letak di dalam, terutama sekali sejak pandemik ini kita boleh lihat bagaimana situasi wanita menjadi lebih kritikal lagi, disebabkan oleh kedudukan mereka, disebabkan oleh keganasan wanita, keganasan rumah tangga terhadap wanita. Semua itu perlu kita lihat dan percepatkan. Kalau tidak, nanti kan dari keseluruhan masyarakat nanti kita akan menghadapi masalah yang lagi besar. More than we can imagine. Ya, Yuen, RMK12 kita dah dengar sebelum ini, dan yang akan datang adalah bajet 2022. Bagi Yuen sendiri dan juga mungkin Pertubuhan dan juga Persatuan ini, apa yang diharapkan? Apa antara perkara drastik yang perlu dilaksanakan dalam memperkasakan lagi wanita di Malaysia? Salah satu tumpuan untuk pertubuhan kami untuk wanita dan gadis adalah kerisauan dan kebimbangan kami tentang satu generasi kanak-kanak dan anak-anak yang tidak ke sekolah. Jadi bukan sahaja pembelajaran mereka ada gangguan yang besar, tapi juga kita perlu lihat yang keperluan sosial mereka amatlah terabai. Jadi cara-cara mereka bercakap dengan kawan dan bagaimana mereka boleh contribute dalam komuniti, kepada masyarakat, semua ini sekarang terabai. Dan adakah kita mampu untuk mengejar balik masa yang kita telah pun hilang disebabkan oleh pandemik ini? Bila kita bermula dengan endemik, itu dah persoalan yang sangat penting dan itu adalah sesuatu yang sedang kami teliti dan kami sedang bekerjasama dengan pelbagai stakeholders player seperti sekolah, seperti pusat penjagaan anak-anak, bagaimana kita boleh membantu ibu-ibu semua untuk balik kerja dan kepada ibu yang sekarang tiba-tiba akan dibelenggu dengan perkara yang lebih besar. Okey, sekarang anak dah tak ada dekat rumah, you dah tak ada excuse nak kata you tak dapat kerja. So, kenapa you tak dapat kerja? So, semua ini kita perlu teliti dan kita sedang usahakan. Dan juga Yuen, akhir sekali mungkin secara ringkas, soalan pun ringkas, terbelakah wanita di Malaysia sekarang ini dan mungkin ada perkara ataupun kelompongan yang perlu diperbaiki dengan kadar segera? Ya, dengan kadar segera semestinya. Dan adakah kita cukup terbela? Yeah. Memang ada terbela, tapi cukup terbela tidak lagi. Jadi saya masih ingin menyarankan supaya kerajaan melihat semula belanjawan yang lebih responsif kepada wanita. Wanita memang ketinggalan, terutama disebabkan oleh pandemik kita memang ketinggalan. Jadi untuk memastikan kita merealisasikan konsep keluarga Malaysia di mana wanita memainkan peranan yang sangat penting, kita mesti lihat daripada segi akses kepada banyak bidang yang sebenarnya wanita hari ini masih lagi belum mencapai secara saksamanya.